Assalamualaikum. Salam bang. Nama apa? Nama saya Fazli bang. Okey, selepas seminggu lebih pakai spring kit F-Tune Y15 ni, okey, apa rasa? Boleh cerita pengalaman tak? Okey, sebelum saya pakai ni, bila kata terentak ke apa ke, memang dia akan bunyi, bunyi jenis pedekuk-pedekuk. Lepas tu dengan corner tak sedap. Tambah bila saya buat jenis duk pian tak barang, kerja rana macam ni. Lepas tu bila saya dah pakai, memang beza gila. Corner sedap, bunyi pun tak ada apa. Saya kira kita duk berulang atas highway pun semua, memang puas hati lah pakai benda ni. So memang patut pakai benda ni lah. Memang tak rugi lah, kalau cuba pun memang terbaik lah. Anda kata puas hati lah, tak tahu nak kata apa. Cuba dulu.